Assalamualaikum kawan-kawan. Saya Samira dan ini adik saya Tasha. Jom kita pergi ke Taman Burung Labuan. Tadi perempuan tadi duduk mana Bel? Lu tengok ya siapa pergi. Bawa. Nak bagi ke ayam betina pula lah. Bukan kamu lah, dia lah. Oh, dia lah. Bagi ke dalam sini. Kepala kena ayam. Oh, inilah ayam Tiara. Masuk basuh tangan tau. Oh, ini dah sampainya. Apa? Kawan-kawan main bola wiket. Asyik baik. White parrot.
kawan. Iya, burung wassalam. Soalnya tak pakai ni. Oi, buat apa ni? Masuk apa? Dia ada memang depa kot. Mai sini, Aisyah. Ikan semua. Dia buka tu, satu tu buka. Tengok kat belakang dia tu buka. Mana dia, Mek? Mana lagi? Jatuh. Look. Mek. Kena sikit. Mana lagi tu? Ay, suka. Cukup. Tak sampai dah. Tukar bawah sikit, Aisyah. Bawah kamera ada nak. Kawan, inilah ayam pagar. Tonton ekor dia. Oh ya. Hai, makan ni. Makan. Nah. Dah. Oh, yeay. Ni campur lah, ni kat sini. Ni campur lah, ni. Paling dekat. Umi, ikan tu. Dia tak boleh buat continuous. Tunggu dulu. Tunggu tak dia baru lubur baru. Lama sikit baru bagi. Baru dia Biar cik balik ke tempat, cik balik satu ni je. Dia pakai berebut. Besar juga ni, tapi dia macam dinosaur lah. Inilah burung unta.
kamera.